Monyet mungkin sinonim dengan masyarakat sebagai haiwan yang nakal dan suka membuat onar. Tetapi sebenarnya ada spesies monyet yang tergolong dalam haiwan terancam. Menyedari keadaan itu, Persatuan Pencinta Alam Malaysia mengambil inisiatif memperkenalkan 6 spesies primat yang hanya boleh didapati di hutan Malaysia, Indonesia dan Singapura. Naib Presidennya Vincent Chong berkata, di Malaysia, 6 spesies primat itu hanya boleh didapati di kawasan Gunung Lambak Peluang, Gunung Panti Kota Tinggi, Gunung Pulai Kulai dan Endau Rompin Pahang. 6 spesies primat itu ialah Dusky Langur, Ling-tailed Macaque, Southern Pigtailed Macaque dan Sunda Slowloris. Ia termasuk 2 yang terancam iaitu spesies Ruffles Banded Langur dan Malaysia White-handed Gibbon. Brosur telah dihasilkan bagi memberi kesedaran kepada rakyat Malaysia, khasnya pelajar untuk mengenali dan melindungi haiwan ini. The reason why we are doing now primates is long ago, people were not interested in monkeys. They think monkeys is a problem to them, masalah untuk masyarakat. Dan disebabkan kekurangan pengetahuan, I ingat kini sudah tiba masanya untuk menitik beratkan. Okay, ini khas untuk generasi muda. Itu pasal sasaran kita ialah murid sekolah. Okay, dan ini langkah sangat-sangat penting. Kalau tidak jadi langkah di sekolah tu, generasi muda dia tidak akan menitik beratkan. Ya. Dah dia tahu sebab ini ialah unik haiwan Malaysia. Beliau berkata demikian pada pelancaran Primates of Johor di Johor Bahru. Pada peringkat permulaan, 40 brosur diedarkan di 18 sekolah di Johor yang mempunyai kelab pencinta alam. Ia juga akan diedarkan di lebih 400 sekolah yang mempunyai kelab itu di seluruh negara. Dan lepas itu, Ketua Pusat Kurikulum Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Abdul Razak Yaakob berkata, usaha pengeluaran brosur itu membuka ruang kepada pelajar untuk mendapatkan pengetahuan tentang haiwan dan alam semula jadi. Ia langkah positif mengenali haiwan berkenaan kerana sekolah tidak mempunyai sukatan pelajaran khusus kepada alam semula jadi.